Apa Steel House, selamat datang, selamat menjamu selera bersama keluarga anda dan rakan-rakan anda semua. Okey, saya pun mengucapkan ribuan terima kasih kepada satu tim iaitu Kalis. Selamat datang ke Apa Steel House. Nanti berduet dengan Didi dan Nia ya. Okey, right. Okey, terimalah sebuah lagu. Kita main lagu lama, SG Bank, Cik Anong, Janda Muda. Okey, kepada sesiapa yang ingin menyanyi bersama dengan Unit Band, boleh datang ke depan. Jangan malu, jangan segan. Kami open kepada anda semua. Okey, sebentar lagi saya tunaikan permintaan daripada Facebook, iaitu page yang dengan Super Friend. Dia minta lagu Wings, Lena Lelitan.